بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tuan-tuan dan puan-puan rahmani, para pendengar sekalian, alhamdulillah pada pagi ini kita berkumpul untuk kita menyambung perbincangan berkenaan dengan kitab Hukuku Ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iaitu hak-hak sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum yang telah diperuntukkan oleh syarak ke atas, yang telah diperintahkan oleh syarak ke atas seluruh umatnya atau seluruh umat Islam untuk melaksanakan hak-hak ini atau memberikan hak-hak ini kepada para sahabat radhiyallahu taala anhum. Pada kuliah-kuliah yang lepas kita dah bincangkan tiga hak yang sebelum ni, iaitu kita menghormati para sahabat radhiyallahu taala anhum, kita mengiktiraf bahawa mereka ini mempunyai kedudukan yang tinggi di kalangan di dalam Islam, dan mereka itu yatafadhalun, dan mereka itu tafadhalun yatafakanu yatafadhaluna fil khair wal mereka itu berbeza-beza atau mempunyai tahap-tahap tafadhul. Ada sebahagian sahabat kedudukannya lebih tinggi daripada sahabat yang lain. Yang keempat pada pagi ini iaitu al-haqqur rabi, hak yang keempat iaitu luzumi dhikrihim bil khair, iaitu wajib ataupun kewajipan kita untuk sentiasa menyebut mereka ini dalam keadaan yang baik atau menyebut kebaikan mereka. Bila kita sebut berkenaan dengan para sahabat, kita sebut dengan perkara-perkara yang baik. Wathana'i alaihim, dan sentiasa memuji-muji mereka. Wanashri mahasinahum atau wanamahasinihim, iaitu dan juga kita menyebarkan kebaikan-kebaikan mereka, kita sebarkan jasa-jasa mereka, dan kita bagi tahu pada orang awam. Kita ajar anak-anak kita, kita ajar isteri-isteri kita, kita ajar adik-beradik kita berkenaan dengan kebaikan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhu. Pada kata wa tawalla ashabin nabiy wa alahu wadhi mahasinahum jami'an wanshari. Syair kata watawalla, sebarkan, dan watawalla ashaban nabi, dan berwala'lah kamu, berwalikanlah kamu pada sahabat nabi dan juga para keluarganya. Wadhi mahasinahum, dan sebarkan kebaikan mereka, hebahkan kebaikan mereka dan sebarkannya, hebahkan dan hebahkan dan sebarkannya. Wala syakka, kata Syekh kat sini, kata Syekh Salih Sindi hafizahullah ta'ala, wala syakka anna hadha far'un an mahabbatihim. Tak syak lagi, hak yang keempat ini adalah cabang daripada hak yang sebelum ni, iaitu kita beriktikad bahawa mereka ni, kedudukan mereka itu seafdal-afdal umat. Itu kaedah yang kedua. Iaitu wala syakka, jadi kata Syekh tidak ada syak lagi bahawa hadha far'un, ini adalah cabang daripada kecintaan kepada mereka. Iaitu kita diminta, sebelum ni ada tiga hak, iaitu kita apa? Kita kena i'tiqad bahawa mereka ni sebaik-baik umat. Yang kedua, kita kena cinta mereka. Yang ketiga, kita kena berwalak pada mereka, kita kena cinta mereka. Yang ketiga, iaitu kita kena beri'tiqad bahawa mereka itu ada kedudukan yang berbeza, yang bahawa mereka itu juga ada tahap, ada sahabat yang lebih afdal daripada sahabat yang lain, ada lebih afdal daripada yang lain. Yang keempat adalah cabang kepada poin yang kedua, iaitu apa dia? Cinta tadi.
Jadi kesan daripada cinta para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in, cabang daripadanya adalah kita kena menyebarkan kebaikannya. Betul kata Syekh sini, wala syakka anna hadha far'un an mahabbatihim. Jadi ini tak syak lagi adalah cabang daripada kecintaan kepada para sahabat, iaitu kita sebarkan kebaikannya. Faman imtala'a qalbuhu bihubbi atau qalbuhu bihubbihim. Siapa yang hati mereka telah penuh dengan kecintaan kepada para sahabat, kan? Fasayalhaju lisanuhu bithana'i alaihim. Maka lidah mereka akan sentiasa bercakap-cakap, menceritakan tentang kebaikan dan memuji para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Hadha ma tawarada alaihi ahlu sunnah qatibah. Ini adalah apa yang telah diwarisi, apa yang telah warid daripada para sahabat ahli sunnah dan juga para ulama ahli sunnah. Jadi perkara ini selalu disebut-sebut oleh ulama ahli sunnah di dalam kitab-kitab mereka. Wadawwanuhu fi mu'taqadatihim. Dan telah mengarangnya dalam kitab-kitab akidah mereka. Contohnya Al-Imam Al-Muzani rahimahullahu ta'ala, itu anak murid Imam Syafi'i. Dia kata apa? وَيُقَالُ بِفَضْلِهِمْ وَيَذْكُرُونَ بِمَحَاسِنِ أَفْعَالِهِمْ. Okay? Iaitu kita menyebarkan kelebihan-kelebihan mereka dan kita menyebut kebaikan-kebaikan perbuatan-perbuatan mereka. Jadi kita cerita sentiasa apa yang para sahabat telah berikan kepada agama ini, apa yang para sahabat telah korbankan. Apabila manusia ni dia tak kenal, maka dia tak cinta. Dan kaedah orang Arab kata, annasu aduun lima jahilah. Manusia itu dia akan jadi musuh kepada apa yang dia jahil. Bila dia tak kenal yang tu, dia rasa dia tak puas hati. Bila dia tak kenal, maka akan timbul syak wasangka. Bila dia tak kenal, maka banyak musuh-musuh Islam akan memasukkan fitnah-fitnahnya. Seperti orang Syiah Rafidah. Dia masukkan jarumnya, dia mengatakan bahawa Abu Bakar dengan Umar telah mengkhianati Nabi SAW. Kononnya Umar Al-Khattab telah meracuni Nabi dengan menyuruh Hafsah. Bahkan masa kami pernah belajar satu kitab sejarah yang dikarang oleh seorang penulis, yang di mana penulis itu terkesan dengan Syiah. Dia kata dalam buku tu, disebutkan bahawa Abu Bakar As-Siddiq dengan Umar Al-Khattab sengaja nak minta Nabi mengahwinkan anak mereka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, offer anak mereka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya apa? Supaya mereka boleh meracuni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bahkan ada yang mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat sebab racun yang diberikan oleh Hafsah dan juga Aisyah, mereka dua pakat. Maka ini kisah dusta. Kisah yang sangat dusta. Dia tak tahu bahawa Aisyah radhiyallahu anha dikahwini oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW bermimpi melihat Aisyah radhiyallahu taala mimpi melihat Nabi SAW, dan Nabi pun mimpi melihat Aisyah radhiyallahu anha. Dan mereka berdua berkahwin dengan arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kata Imam Az-Zahabi rahimahullah, kalau Zainab binti Jahsy dinikahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, menikahkannya min fawqa samawat, daripada langit dinikahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka begitu juga Aisyah radhiyallahu anha, bukan walaupun secara tak direct, tetapi telah diberikan mimpi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berkahwin dengan Aisyah radhiyallahu anha. Nah, jadi Nabi sendiri yang nak berkahwin dengan Aisyah radhiyallahu anha. Jadi tak benar kisah tersebut. Dan Aisyah radhiyallahu anha orang yang paling disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan wahyu turun, kata Nabi SAW, bila masa tu Ummu Salamah dia mengadu, macam dia ada mengadu sikit lah tentang Aisyah radhiyallahu anha. Dia cerita pasal, yalah biasalah antara isteri-isteri ni ada berlaku masalah. Maka Ummu Salamah dia cerita sikit pasal Aisyah. Kata Nabi SAW, janganlah kamu sakiti aku pada Aisyah, jangan kamu sebut keburukan Aisyah radhiyallahu anha. Kerana sesungguhnya tidak ada seorang pun daripada isteri Nabi SAW yang ketika aku berada di pehanya, maksudnya Nabi SAW tidur di atas peha isterinya, tak ada seorang pun isterinya yang ketika Nabi tidur di peha dia yang wahyu turun ketika tersebut, melainkan Aisyah radhiyallahu anha. Tak ada isteri Nabi SAW yang wahyu turun ketika Nabi berada di peha mereka, melainkan Aisyah radhiyallahu anha. Ini semua yang Nabi SAW. Dia tak mungkin Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam di peha Aisyah radhiyallahu anha, sedangkan Allah taala tahu bahawa Aisyah itu seorang pengkhianat, seperti yang didakwa oleh orang Syiah. Nah.
Jadi barakallahu fi, kadang-kadang orang kita ni dia sebab dia tak mengaji tapi dia suka ikut Facebook, jadi suka dia suka benda-benda panas, lalu dia kecoh-kecohkan maklumat-maklumat yang tak sahih sebegini. Sebab itulah barakallahu fikum, penting kita, patut kita kena sebarkan kebaikan-kebaikan. Kita kena cerita ke anak-anak kita, namakan anak-anak kita, cucu kita dengan nama para sahabat radhiyallahu ta'ala anhu. Namakan mereka dengan Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Hafsah, Aisyah, Ummu Salamah, Ruqayyah. Nah, pada zaman sekarang nak sebut nama Ruqayyah susah nak jumpa. Saya tak tahu sebab apa, mungkin sebab tak trend, apa tak trendy ke ataupun tak nama yang canggih-canggih. Tak nama para sahabat radhiyallahu ta'ala. Lepas tu kata Imamul Muzani wa yuqalu bi fadlihim. Maka disebutkan tentang kelebihan-kelebihan mereka. Kan? Wa yuzkar wa yadhkurun, okey? Atau wa yuzakkaruna bi mahasini a'malihim. Maka disebutkan dengan af'alihim, dengan kebaikan-kebaikan amalan mereka. Wa qala Ibnu Abi Zamanain. Wa qala Ibnu Abi Zamanain, kita akidah dia. Aqidah kita aqidah li Ibnu Abi Zamanain. Usul sunnah. Kita yang pernah ada Syekh Abdul Razak Al-Badar mensyarah kitab ni. Atau wa min qawli ahli sunnah, di antara ucapan ahli sunnah adalah anna an ya'taqid al-mar'u al-mahabbata li ashabi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa an yanshura mahasinahum wa fadailahum. Kata Ibn Abi Zamanah, iaitu di antara ucapan ahli sunnah, iaitu apa i'tiqad ahli sunnah. Qawli maksudnya ialah i'tiqad. Di antara i'tiqad ahli sunnah adalah an ya'taqid al-mar'u, bahawa seorang itu dia beriktiqad mahabbata li ashabin nabi, dia kena iktiqad bahawa wajibnya mencintai para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Nampak, dia bukan sekadar dicinta, dia kena iktiqad wajib cinta. Dia bukan sekadar kena mencintai, dia kena iktiqad wajib cinta. Apa beza mencintai dengan iktiqad wajib cinta? Kalau dia cinta tapi dia tak iktiqad wajib cinta, maka tak sama dengan orang yang dia cinta dan dia i'tiqad wajib cinta. Itu dia kata syurutul al-lazim, dia panggil. Syurutul ilzam. Bagi orang yang dia kata dia cinta Nabi tapi bagi dia tak i'tiqad tak wajib, makanya orang yang dia i'tiqad tak wajib cinta Nabi, dia tak beri'tiqad wajib mencinta Nabi, maka bagi mereka, kalau orang tu kata saya tak cinta Nabi SAW, dia kata tak apa, sebab itu bukan masalah. Tapi aku sayang Nabi, dia kata. Orang macam ni ada masalah akidah. Okey. Orang masalah akidah sebab kita kena i'tiqad wajib cinta Nabi SAW. Maksudnya kalau ada orang Islam dia tak cinta sahabat Nabi, afwan, bukan Nabi, sahabat Nabi. Maka kalau ada orang Islam yang membenci sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum, maka dia ada masalah akidah. Ini disebut oleh Ibn Abi Zamanai. Sekali lagi, saya ulang sekali lagi. Iaitu dia kata, apa kata dia? Wa min qawli ahli sunnah, di antara i'tiqad ahli sunnah adalah dia kena i'tiqad, seseorang itu kena i'tiqad cintanya sahabat Nabi SAW. Maksudnya dia kena cinta dan dia kena i'tiqad cinta. Dan saya sebut tadi, beza ni ialah kalau orang tu dia cinta tapi tak i'tiqad cinta, tak i'tiqad wajibnya cinta, maka bagi dia kalau ada orang yang tak cinta Nabi SAW, bagi dia no problem. Dan ini sangat bermasalah. Inilah berlakunya akidah liberal, akidah seumpama dengannya. Bagi dia, oh tak apa, kalau dia tak cinta sahabat Nabi, it's not a problem, kata. Kita bukan boleh paksa-paksa mereka, tak. Betul kata Ibn Abi Zamanin, i'tiqad, dia antara i'tiqad. Jadi kata kalau ustaz, saya tak ada rasa lagi perasaan cinta kepada sahabat, maksudnya kamu belum kenal para sahabat radhiyallahu ta'ala anhu, kamu belum mengaji berkenaan dengan sahabat betul-betul. Kalau kamu mengaji berkenaan dengan sahabat betul-betul, pasti menitis air matamu melihat bagaimana cintanya sahabat Nabi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanu yaqtatilun, para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum hampir-hampir saja bergaduh kerana nak berebut air wuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Abu Sufyan ketika dia belum Islam lagi, dia tengok para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum berebut-rebut air wuduk Nabi. Dia kata, ma ra'aitu ahadan, ma ra'aitu qawman yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, atau kama qal. Kata Abu Sufyan, dia kata, aku tak pernah tengoklah satu kaum yang mencintai seseorang seperti cintanya sahabat Nabi SAW kepada Nabi Muhammad SAW.
dan kita tengok lagi perjuangan dia, apa yang mereka telah berikan untuk agama ini, jiwa mereka. Kan? Ha? Berikan, melepaskan kekayaan mereka semata-mata seperti Mus'ab bin Umair. Melepaskan kekayaan dia semata-mata nak ikut Nabi SAW, dia wafat dalam keadaan tidak, kain kapan tak cukup untuk menutup wajahnya. Kerana untuk agama ini. Maka tak timbul keperasaan cinta pada para sahabat radhiyallahu ta'ala anhu. Aisyah radhiyallahu anha diberi Muawiyah bin Abi Sufyan 100,000 dirham. Petang tu juga dihabiskan untuk bersedekah untuk agama ini. Maka tak timbul keperasaan cinta kita kepada para sahabat. Maksudnya kamu ada berpenyakit. Yang seterusnya ialah i'tiqad ahli sunnah radhiyallahu ta'ala anhum adalah kita kena cinta apa yang Nabi SAW cinta. Dan di antara i'tiqad ahli sunnah iaitu kita cinta apa yang Allah dan Rasulnya cinta dan kita benci apa yang Allah dan Rasulnya benci. Dan di antara orang yang Allah Subhanahu wa Rasulnya cinta adalah para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Maka wajib kita menyebarkan kebaikan mereka. Hatta masa Nabi SAW masih hidup lagi, walaupun hadis ini sebagian ulama kata dhaif, bila ada sebagian sahabat dia cerita keburukan sahabat yang dia mengadu kat Nabi SAW. Dia kata da'ani min ashabi fa inni uhibbu an akhwa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimu sadr. Dia kata da'ani min ashabi, tinggalkan apa yang kamu nak ucapkan berkenaan sahabat-sahabat. Sesungguhnya aku suka bila aku keluar dengan sahabat aku, dada aku rasa lapang bila aku dengan sahabat-sahabat ni. Sehingga orang musyrikin, orang munafik tuduh Nabi ni, wa yaquluna huwa udhun, kul udhunu khair. Kata orang munafik, kata dengan orang Yahudi duk tuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ni udhun asyik dengan sahabat je, asyik dengan sahabat je, maksudnya percaya sangat sahabat tu. Kata Allah Ta'ala, kul udhunu khair. Kata Allah Ta'ala, katakanlah wahai Muhammad, iaitu percaya kat sahabat tu bagus. Sebab kita ahli sunnah dalam siapa mengaji hadis pun tahu bahawa bila ada bila bab sahabat, mereka semua tu adil dan kita tak pertikaikan mereka sedikit pun. Seterusnya, qala Ibnu Abi Daud, kata Imam Ibnu Abi Daud, iaitu Abdullah bin Abi Daud, iaitu anak Imam Abi Daud dalam kitab dia Haiyah. Wa qul khairu qawlin fi sahabati kullihim wa la taqta'anan tu'ibu wa tajrahu. Berkata, katakanlah ucapan yang terbaik pada sahabat keseluruhannya. Wa la taqta'anan, jangan kamu jadi pencela. Ta'an, iaitu kamu tikam, kamu memburukkan sahabat. Tu'ibu wa tajrahu, iaitu kamu memburuk-burukkan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Jadi ini hak yang keempat. Hak yang kelima, asyuhudu lahum birahmatillahi wal jannati ijmala wa syuhudu ta'yinan liman uyyina fil kitabi was sunnah. Iaitu kita bersaksi bahawa dengan rahmat Allah bahawa mereka ini ahli syurga secara umumnya. Kalau kita kata as-sahabah, sahabat itu ahli syurga secara umum. Wasyuhudu ta'yinan, dan kita bersaksi dengan secara spesifik. Ta'yin secara individu. Liman uyyina fil kitabi was sunnah, bagi siapa yang telah disebutkan namanya Quran dan sunnah bahawa mereka itu ahli syurga. Apa poin ni? Secara umumnya macam ni. Poin ni ialah kita kata kita bersaksi bahawa sahabat itu ahli syurga. Ahli sahabat itu ahli syurga tak? Sahabat ahli syurga. Jadi kamu nak kata setiap individu sahabat ahli syurga, yang itu untuk individu pula nak kata si fulan di kalangan sahabat. Sahabat fulan ahli syurga, maka dia berhajat kepada dalil. Jadi apa yang disebut secara umum bahawa mereka ahli syurga, kita kata mereka ahli syurga secara umum. Contohnya macam ahli perang Badar, para sahabat keseluruhannya yang ikut bai'atul ridwan, yang ikut perang Badar, yang ikut perang Uhud ila akhirih. Secara umum para sahabat tu secara umumnya ahli syurga. Mana pula yang didetailkan, sama didetailkan secara kelompok macam tadilah yang ikut perang Badar,
ataupun didetailkan dengan hadis yang spesifik, dalil yang spesifik seperti Abu Bakar As-Siddiq ahli syurga, Umar ahli syurga, Uthman ahli syurga yang disebut secara spesifik, Bilal bin Rabah Nabi dengar tempat kaki dalam syurga, Nabi dengar Zaid bin Amru bin Nufail Nabi dengar di dalam syurga, Nabi dengar seorang syahid yang masih hidup, Talha bin Ubaidillah, syahid yang masih hidup, maka itu maksudnya ahli syurga. Seorang Arab Badui, mansarrahu an yanzura ila ahli jannah, orang siapa nak tengok pada ahli syurga, tengok pada lelaki tersebut. Okey, dan banyak lagi sahabat-sahabat yang lain yang Nabi spesifikkan dia tu secara spesifik nama fulan dan fulan sebagai ahli syurga. Yang ni hak yang kelima. Apa kata Syekh? Syekh huraikan masalah ni. Faya'taqidu ahlu sunnati wal jama'ah anna ashaban Nabi SAW fil jumlati min ahli jannah. Maka beriktiqadlah ahli sunnah, iaitu ahli sunnah wal jama'ah, beriktiqad bahawa sahabat-sahabat Nabi keseluruhannya fil jumlah secara umumnya min ahli jannah, di kalangan ahli syurga. وقد مضى من الآيات ما يدل على ذلك دلالة صريحة. Sesungguhnya telah jelaslah, telah lalu ayat-ayat sebelum ni yang kita baca dalam hak yang pertama, ما يدل على ذلك دلالة صريحة, dengan dalil yang sangat jelas bahawa mereka ini ahli syurga. Antara dalil yang paling jelas sekali ialah surah At-Taubah ni. Ahli sunnah kena hafal ayat ni. Okey. Ahli sunnah kena hafal ayat ni. Maksudnya ahli sunnah kena hafal Quran seluruhnya. Maksudnya kalau kita tidak mampu untuk hafal keseluruhan ayat Quran, kita hafalkan mana dalil-dalil yang berkaitan tentang akidah kita untuk kita pegang. Dan supaya kita boleh menyampaikan kepada orang lain. Antara ni surah At-Taubah ni ayat 100, Allah Ta'ala kata, وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ dan orang-orang sahabat-sahabat yang masuk Islam yang awal-awal, as-sabiqunal awwalin, yang telah mendahului kita, as-sabiqun as-sabiq, yang telah mendahului kita, yang telah masuk Islam awal-awal lagi di kalangan sahabat. Siapa? Minal muhajirin wal ansar, di kalangan muhajirin dan ansar. Walladzina taba'uuhum bi ihsan, dan orang yang mengikuti mereka bi ihsan, dengan tekun. Kata Syekh Salih Fauzan, ittaba'uuhum bi ihsan, bukan Syekh Fauzan, sebelumnya lagi di kalangan para mufassirin, bi ihsan iaitu bi itqan, bi itqan iaitu dengan sungguh-sungguh. Maksudnya kena ikut sahabat dengan sungguh-sungguh, bukan ikut sahabat separuh-separuh. Bab tahlil, bab kunut, ikut sahabat. Bila bab i'tiqad, bab taat pemerintah, dan ikut sahabat. Bila bab jangan menimbulkan fitan, jangan menimbulkan huru-hara, jangan menimbulkan bid'ah-bid'ah dari segi akidah, mereka tak nak ikut sahabat radhiyallahu taala anhum. Oh, bab tahlil ya, bab janggut ya, bab ni, tapi yang lain dia tak ikut. وَالَّذِينَ تَبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ وَالَّذِينَ تَبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ بِإِحْسَانِ أَيُّ بِإِتْقَانِ أَيُّ بِإِتْقَانِ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْ. Allah Ta'ala telah reda kepada mereka, dan mereka telah reda Allah Ta'ala itu sebagai Rabb mereka. وَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتِ, ini poin dia kat sini. وَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتِ, dan Allah Ta'ala telah sediakan bagi mereka jannat. Nampak tak? Allah Ta'ala pakai past tense. Allah Ta'ala telah menyediakan bagi mereka syurga. Tajri, yang mengalir tahtaha, bawahnya al-anhar, sungai-sungai. Khalidina fiha abada, mereka tu kekal di dalamnya selama-lamanya. Dhalikal fawzul azim, itulah dia kejayaan yang besar, kemenangan yang besar. Okey, Allah Ta'ala kata, wa kullan wa'adallahu al-husna, dan semua sahabat-sahabat yang berjihad sebelum qabla al-fath wa qatal, sebenarnya itu orang yang berjihad sebelum pembukaan kota Mekah dan lepas pembukaan kota Mekah, mereka itu semua sahabat Nabi. Allah Ta'ala wa kullu wa'adallahu al-husna, sebab Allah Ta'ala kata tak sama orang yang jihad sebelum pembukaan kota Mekah dengan orang yang lepas pembukaan kota Mekah. Yang berjihad sebelum pembukaan kota Mekah itu lebih tinggi darjatnya, macam kita bincang sebelum ni bila Abdul Rahman bin Auf dia bertembung dengan Khalid al-Walid.
maka dari segi kedudukannya Abdul Rahman bin Auf lagi afdal daripada Khalid Al-Walid. Kerana Abdul Rahman bin Auf masuk Islam awal. Walaupun Khalid Al-Walid tu pedang Allah Subhanahu Wa Taala, bila Khalid Al-Walid bertembung dan telah mencela Abdul Rahman bin Auf, maka Nabi kata, la tasubbu ashabi, jangan kamu cela sahabatku. Sesungguhnya kalau kamu sedekahkan satu gunung emas sekalipun, satu gunung Uhud emas sekalipun, kamu takkan mencapai kebaikan yang dilakukan oleh sahabat aku walaupun sekadar setengah pud daripada apa yang mereka telah lakukan. Jadi kalau Khalid Al-Walid tak mencapai setengah pud daripada apa yang Abdul Rahman bin Auf telah lakukan, maka kita yang datang lepas ni lebihlah jauh. Tetapi dalam keadaan mereka itu berbeza, kata Allah Ta'ala, waka Allah Ta'ala telah menjanjikan al-husna jannah. Al-husna yakni al-jannah. Al-husna maksudnya ialah al-jannah. Al-husna ialah cin tafzil bagi ahsan, iaitu yang paling bagus. Untuk kalau orang lelaki, hasan bagus, ahsan paling bagus. Kalau perempuan, hasanah, dan dia punya paling bagus dia husna, itu adalah syurga. Wa yashaduna ahlu sunnah ta'yinan liman fil wahyi, dan ahli sunnah juga beriktikad bersaksi bahawa mereka itu ahli syurga secara spesifik apabila ada wahyu bagi siapa yang wahyu telah jelaskan di dalam kitab dan as-sunnah bahawa mereka itu ahli syurga secara spesifik, seperti al-asharatu mubashirin bil jannah, iaitu 10 jamaah masuk syurga. Abdullah bin Salam, iaitu dia asalnya dia ni ahli kitab masuk Islam. Okey, wa Qais bin Thabit Asy-Syammas, kisah Qais bin Thabit bin Asy-Syammas tu kisah yang apa dia, kisah yang di mana dia Allah Taala sebut dalam Quran tu kan, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, jangan kamu angkat suara kamu melebihi suara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Qais bin Thabit bin Syammas ni dia ni suara dia kuat. Jenis suara dia, jenis yang memang suara dia kuat. Jadi bila turun ayat Al-Quran, la tarfa'u aswatakum, yang kamu angkat suara kamu di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kena sama ayat tu antahbafu a'malukum, nanti amalan kamu akan digugurkan. Maka Qais pun duduk dalam rumah takut dia tak nak keluar. Dia rasa dia berdosa, dia takut Allah Taala telah hapuskan segala kebaikannya sebab suara dia kuat. Maka Nabi pun dah lama tak nampak Thabit, Qais bin Thabit ni, manalah Qais, mana Qais ni, lama tak nampak dia sebab Qais ni suara dia kuat. Jadi kadang-kadang Nabi SAW bila nak panggil orang ramai-ramai, Nabi suruh Qais ni. Tapi bila Nabi dah lama tak nampak dia, maka Nabi kata, mana pergi ni, pergi cari Qais ni, apa jadi kat dia, pergi tengok dia kat rumah. Maka orang pun pergilah kat rumah Qais, kata, wahai Qais, kenapa? Dia kata, aku ni tak nak keluar bukan sebab apa, sebab aku rasa amalan aku telah digugurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala kata, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, jangan kamu angkat suara kamu melebihi suara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa jadi? Maka Nabi SAW kata, bukan, Qais tak termasuk, bahkan Qais dia ahli syurga, bahkan Qais termasuk ahli syurga. Terus Qais lepas tu bersemangat kembali. Walaupun suara dia kuat, maka dia tak, dia suara dia kuat tu secara semula jadi. Dia bukan sengaja nak meninggikan suaranya. Bahkan Umar Al-Khattab yang kita tahu begitu garang dan tegas bila bercakap sehingga orang takut dengan dia, bila turunnya ayat tersebut, ni Umar Al-Khattab. Umar Al-Khattab dia rendahkan suaranya sehingga kan orang tak boleh faham apa yang dia cakap, melainkan kena maknanya kalau Umar bercakap dengan depan Nabi SAW, Nabi dia tak boleh dengar dengan clear dah. Sebab punyalah Umar dia rendahkan suara di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah turunnya ayat tu tadi. Sehingga disebut dalam kitab hadis, dia kata sehingga mereka, sehingga disuruh dia dalam Tirmizi dan kitab Fadail, sehingga disuruh Umar Al-Khattab tu, Umar, ulang balik apa yang kamu cakap. Allahu akbar. Terus amalkan ayat tu, jangan kamu angkat suara kamu melebihi suara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi malangnya zaman sekarang ada orang mengangkat suara lebih dari suara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang tanya, macam mana pula nak angkat suara dia lebih suara Nabi sedangkan Nabi dah wafat? Iaitu mengangkat pandangannya, pemikiran dia, akal dia, pendapat-pendapatnya lebih tinggi daripada pendapat Nabi SAW. Ini kita kata, ini orang yang kurang hajar dengan Nabi SAW, yang tidak ada adab. Sebab itu sebelum kita mengutuk orang-orang yang di barat sana, yang mencela Rasulullah SAW,
kita selain daripada kita kutuk perbuatan mereka, kita kena kutuk juga perbuatan orang Islam sendiri yang telah tidak beradab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengangkat suaranya lebih daripada suara Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu dengan mengangkatnya apa dia, mengangkat pendapat-pendapat mereka lebih daripada suara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang Ukasha bin Mihsan dan juga Ukasha bin Mihsan yang kita semua tahu 70,000 masuk syurga tanpa hisab. 10,000 masuk syurga, 70,000 masuk syurga tanpa hisab. Datanglah Ukasha, dia kata, ya Rasulullah, doakanlah supaya aku termasuk daripada 70,000 tu. Maka Nabi kata, faqad sabaqaka. Datang seorang lagi tu, ya Rasulullah. Nabi kata, kamu termasuk, wahai Ukasha. Kamu termasuk daripada 70,000 tu. Datang lagi seorang sahabat, dia kata, ya Rasulullah, minta lah supaya aku masuk juga sama-sama. Maka Nabi kata, sesungguhnya Ukasha dah minta dulu. Wa fi asharatin ghairuhum. Dan banyak lagi selain daripada mereka itu. Okey. Qala Abu Uthman As-Sabuni dalam kitab dia. Iaitu Ahlul Hadis, aqidatu Ahlul Hadis. Iaitu aqidah Ahlul Hadis, iaitu Ahli Sunnah. Dia kata, fa'amma alladhina shahida lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ashabi bi'ayanihim. Adapun orang-orang yang telah Nabi telah bersaksikan bagi mereka, Rasulullah SAW telah bersaksikan bagi mereka di kalangan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Fa'inna ashabul hadith yashaduna lahum bidhalik. Orang-orang ini, maka mereka ulama hadis telah bersaksi bahawa mereka itu ahli syurga secara spesifik. Tasdiqan minhum lirrasul sallallahu alaihi wasallam, sebagai membenarkan apa yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, fima dzakarahu wa wa'adahu lahum. That's apa yang Nabi telah janjikan. Maksudnya kalau kita kata mereka bukan ahli syurga sebenarnya, maka kita telah menganggap bahawa Nabi telah berdusta. Nah, seperti kata akhilahnya Syiah yang kata Umar Al-Khattab dan bakal asyrik tu ahli neraka. Habis tu Nabi saksikan dia ahli syurga, oh itu Nabi dulu, Nabi tak tahu hakikat dia sebenar. Maka seolah-olah kamu kata Allah Subhanahu Wa Taala itu tak tahu. Nabi SAW tak dapat wahyu daripada Allah yang bahawa dia ni penipu. Bukankah itu menunjukkan, mencacatkan Islam? Bukankah akidah itu akan menyebabkan apa Islam ni? Kejap kata orang ni baik, rupanya mereka ni jahat sebenarnya. Bukankah itu merendah-rendahkan sifat Allah Subhanahu Wa Taala dan menganggap bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sehingga Allah Taala puji mereka dahulu? Pada jalan cara akidah Syiah dengan akidatul bada', ni akidatul bada' itu akidah itu Allah Subhanahu Wa Taala boleh tak tahu kemudian tahu kemudian. Ini akidah yang paling batil. Jadi isu kita dengan Syiah bukan isu berkenaan dengan Ali, dengan Uthman, bukan itu je jazakumullah. Banyak orang kita yang orang awam, ha? yang tak mengaji betul-betul. Minta maaf saya sebut. Tetapi dia baca sikit sini, baca Facebook sikit, dia dengar sikit kat sana sini. Dia kata, oh sebenarnya kita dengan Syiah ni tak ada benda. Sampai disebutkan oleh seorang penasihat sebuah parti politik demokratik yang di Malaysia ini. Dia Muslim tapi jadi penasihat parti yang buruk sekali. Dia ustaz. Tapi ustaz yang inilah yang batil, ahlul dhal. Dia kata kita dengan Syiah ni tak ada beza apa. Isu dia kecil je kita dengan Syiah ni, dia kata. Kita dengan Syiah ni isu kecil, itu mesti dengan imam. Ya, Nabi kata al-imamatu min Quraisy, imam tu daripada Quraisy. Dan akan ada 12 orang. Jadi Syiah pun kata benda yang sama juga. Nampak tak, dicuba tabrir, dicuba nak takrib, mendekatkan. Ini batil tarakullah. Kita dengan Syiah bukan masalah tu je tu. Sebab akidah dia mereka mengkafirkan para sahabat itu alhasil kerana i'tiqad mereka yang batil terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Itu Allah Taala tu dia tak tahu sebelum tu, kemudian baru dia tahu. Itu akidatul bada' dia panggil. Tarakullah. Diteruskan. Hak yang keenam. Kita boleh kita cuba nak habiskan hari ini juga. Hak yang keenam, addu'a wal istighfar wat taraddi anhum, iaitu seterusnya ialah hak keenam para sahabat, iaitu kita kena mendoakan, kita kena istighfarkan mereka dan kita kena meredai mereka, kita kena gembira dengan mereka. Wat taraddi anhum. Fa ahlu sunnati wal jamaah mujma'una sepakat semuanya ala anna alwajib athna'u alaihim, bahawa wajib itu, ada perkara yang wajib itu ialah memuji mereka, wal istighfaru lahum, dan kita istighfar mereka.
bagi mereka, istighfar bagi mereka. Maksud istighfar bagi mereka ni iaitu bukannya kata astagfirullah, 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 saya sedekah istighfar saya pada Abu Bakar As-Siddiq, bukan. Wal istighfar Allah, maksudnya kita minta ampun ya Allah, tuanku ampunilah para sahabat radhiyallahu taala anhum, rahmatilah mereka, jadikanlah mereka ni kedudukan yang tertinggi selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangkitkanlah kami ni bersama dengan para sahabat ila akhirih, wa tarahhum alaihim, dan menzahirkan sifat rahmat, kasih sayang, cinta kepada sahabat, menzahirkan. Kita kena zahirkan. Maksudnya kalau ada orang yang cela, kita kena zahirkan. Eh, mana boleh kita sayang para sahabat radhiyallahu taala anhum, wa taraddi anhum. وذلك انه لما امتلأت قلوب المسلمين, apabila penuhnya hati-hati orang muslimin, mahabbatan wa taqdiran, penuhnya hati mereka dengan sifat cinta dan memuliakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallatu wasallam wa radhiyallahu anhum, fadat alsinatuhum bidu'a ilahum, lidah mereka akan sentiasa mendoakan para sahabat. Walahajatil bil istighfar, maknanya sentiasa lidah mereka berulang-ulang istighfar. Qala Ibn al-Mubarak, wala azalu lahum mustaghfiran abada kama umirtu bihi sirran wa i'lana. Kata Abdullah bin Mubarak, ulama, dia meninggal tahun 181 Hijriah atau 180 Hijriah. Dia kata, wala azalu bihim mustaghfiran abada, aku sentiasa mendoakan pengampunan bagi mereka, kama umirtu bihi sirran wa i'lana, sebagaimana aku telah diperintahkan untuk melakukannya sirran, sama ada secara rahsia itu diam-diam, wa i'lana, dan kita kena umumkan pada orang ramai, wa i'lana, namakan, kita namakan anak kita, kita zahirkan, letak nama kelas itu, daripada kelas itu namanya tokoh-tokoh haraki, seperti Syed Qutub ataupun sekian fulan dan fulan, lebih baik kalau kita tak nama dia nama sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Katakanlah dah jahannam, kita letak yang paling tinggi sekali sahabat arba'ah, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, dan dah jah lima kita letak bawah pula yang baki lagi enam sahabat, yang bawah lagi pula kita letak pula sahabat isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian pula sekian pula, kena letak pula al-abadilah, sahabat-sahabat yang junior, yang darjah satu letak nama kelas tu sahabat-sahabat yang junior. Okey, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud senior, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Amru al-As, yang junior-junior ni kita letak macam tu. Barulah orang akan, anak-anak kita akan sentiasa kenal dengan para sahabat radhiyallahu taala anhum. Yang ni letaknya tokoh-tokoh politik, nama masjid pun tak nama tokoh politik, tak nama orang-orang macam ni. Allahul musta'an. Hatta inna taraddi adha du'aan khasan bihim urfan. Sehinggakan sifat redha kepada mereka, at-taraddi, gembira dengan para sahabat ini, menjadi doa yang khusus dari segi urufnya, urfan. Fala yakadu yadhkuru ahadu minhum illa syufa'a bismihi radiyallahu anhu. Sehingga tidaklah menjadi, dah jadi adat lah kita mendoakan mereka, sehinggalah setiap kali kita sebut nama para sahabat radhiyallahu taala anhu, kita sebut radhiyallahu anhu, kita sebut radhiyallahu anhu. Patutlah selain daripada sahabat, kita tak boleh sentiasa sebut radhiyallahu anhu. Sekali-sekala boleh. Yang ini disebut oleh Syekh Saleh Fauzan Fauzan. Bila orang tanya pada dia, ya tu Syekh, boleh tak kita letak gelaran pada guru kita atau Syekh kita atau cikgu kita ataupun dengan radhiyallahu anhu setiap kali kita sebutnya. Contohnya kita kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu. Jawapannya adalah kita boleh tapi sekali-sekala. Adapun yang sentiasa dalam itu, dalam bab doa radhiyallahu anhu. Adapun untuk sahabat radhiyallahu, untuk sahabat kita sentiasa menyebut radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhum. Ulang sekali lagi. Untuk selain daripada Nabi, selain daripada para sahabat, kita boleh tak sebut radhiyallahu anhu? Boleh, sekali-sekala, kadang-kadang, jarang-jarang. Sebagai kita nak berdoakan dia. Lagi yang patutnya kita pakai hafizahullah, rahimahullah. Ha, itu contoh yang biasa kita sebut sekarang. Adapun untuk sahabat, yes, kita boleh mengkhususkannya dengan ucapan radhiyallahu anhu sentiasa. Yang jarang ni yang lain-lain. Yang itu yang sentiasa radhiyallahu anhu.
وهذا ما وقع عليه المسلمون. Ini apa yang telah disepakati oleh orang-orang Islam sekalian. لأن الله أخبرنا برضاه عنهم. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala telah mengkhabarkan kepada kita bahawa dia telah redha pada para sahabat. Apa dalilnya? Radiyallahu anhum wa radu'an. Allah Ta'ala telah redha kepada mereka dan mereka juga telah redha kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa maksud kita telah redha bagi Rabb? Allah Ta'ala, kita redha rububiyah Allah, kita redha uluhiyah Allah, kita redha dengan asma' dan sifat Allah, kita redha dengan hukum hakam Allah, dan kita redha dengan qada' dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya cakap laju tuan-tuan, masa kita dah terhad 12.20, kita ada masa sangat terhad. Jadi kalau orang tanya apakah maksud kita redha dengan Allah, kita baca zikir pagi-pagi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyi wa rasula. Kita redha bahawa Allah Ta'ala itu sebagai Rabb. Apa maksud redha Allah Ta'ala sebagai Rabb? Iaitu kita redha Allah Ta'ala dari segi rububiyahnya. Kita redha pada Allah Ta'ala dari segi uluhiyahnya. Kita redha pada Allah Ta'ala pada segi asma' dan sifatnya. Kita redha pada Allah Ta'ala pada hukum dan hakamnya. Dan kita redha pada Allah Ta'ala pada qada' dan qadarnya. Maka kalau melaksanakan apa yang Allah Ta'ala telah perintahkan, iaitu kita redha pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi bezanya kita dengan para sahabat, walaupun kita kata raditu billahi rabba, kita baca zikir tu pagi-pagi, tetapi bezanya ialah kita ni tidak mendapat satu cop muhur yang menjamin, yang mengkonfirmkan. Ha, saya guna bahasa mengkonfirmkan, yang ada satu confirmation, kepastian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala bahawa kita ini telah redha pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kita boleh kata kita berharap dia itu redha pada Allah Ta'ala. Tapi confirmation tu tak ada melainkan pada para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Itu kata qala Syaukani, kata Alimah Syaukani rahimahullahu ta'ala ulama' dari Yaman. Dia kata waqad jarat adatu jumhuri hadhihi al-ummah. Telah berjalanlah adat. Telah berlakulah, berlalulah adat jumhur umat ini, iaitu ulama' Islam. Wassawadil a'zam. Dan juga kelompok majoriti umat Islam, min salafiha wa khalafiha, di kalangan salaf dan khalaf, ala taraddi ala sahabah, iaitu kita menzahirkan keredaan kita pada sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, wa tarahum ala man ba'dahum, dan juga kita merahim, menzahirkan kecintaan kepada siapa yang datang selepas mereka, wa du'a'u lahum atau min ba'dihim. Boleh juga man ba'dahum atau min ba'dihim. Wa du'a'u lahum, dan mendoakan mereka bima ghafiratillahi wa afwih. Jadi kita mendoakan keampunan bagi mereka dan kemaafan bagi mereka. Kama arsyadana ila dhalika biqawli subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala dah bagi tahu ayat Al-Quran. Apa dalil yang menunjukkan bahawa kita kena mendoakan mereka? Iaitu kita dah baca lah ayat ni pada kuliah yang sebelum ni. Iaitu وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا غُفِرْ لَنَا يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم والذين جاءوا orang yang datang selepas mereka, iaitu kita, min ba'dihim, selepas mereka, min ba'dihim, ala atarhum ala man ba'dahum, yaquluna rabbana, mereka berkata rabbana, يقولون ربنا, mereka berkata ربنا اغفر لنا, wahai Tuhan kamu, wahai Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, dan bagi saudara kami, ampunkanlah bagi saudara kami yang telah mendahului kami dalam iman, itu sahabat. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا, ya Allah Tuhan, janganlah kamu jadikan dalam hati kami ini adalah sedengki, jealous, rasa tak sedap hati pada para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Seterusnya, al-haqqu sabi', hak yang ketujuh, as-sukutu an khata'ihim wa ghadd at-tarf 'amma yush'iru bidhalik, iaitu yang ketujuh, iaitu kita diam terhadap kesalahan yang mereka telah lakukan. Apa yang dah berlaku di kalangan sahabat, pernah berlaku peperangan, pernah berlaku perselisihan, jangan kita kecoh-kecohkan, kita buruk-buruk, kita sebar-sebarkan keburukan mereka. Apakah kamu suka kalau orang sebarkan keburukan kamu di hadapan manusia yang lain? Kita tak suka, betul tak? Apakah kita suka kalau Allah, kalau kita orang lain menyebarkan keburukan ibu kita, keburukan mak kita yang kita sayangi?
Kalau orang cerita buruk-keburukan mak kita pada orang lain, tersebar kan? Kita marah, kita akan murka. Bagaimanakah dengan kekasih kepada kekasih Allah Subhanahu wa taala, iaitu para sahabat radhiyallahu taala anhu, kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kekasih kita, ibu kita Ummul Mukminin, isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, adik-beradik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muawiyah itu ialah ipar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ali menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habibah Ramlah itu ialah adik-beradik Muawiyah bin Abi Sufyan. Jadi Muawiyah itu ialah iparnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kamu boleh mencela dan menceritakan keburukan Muawiyah bin Abi Sufyan di hadapan sekalian manusia? Sehingga kan nama Muawiyah ini tak terkenal dalam masyarakat Melayu, hampir jarang orang letak nama anak Muawiyah. Sebab apa? Sebab dah tersebar dalam masyarakat kita bahawa Muawiyah ni yang duk lawan Ali, Muawiyah ni kononnya nak rampas kerajaan daripada Ali bin Abi Talib. Sehingga buat tipu daya melalui Amru al-As. Amru al-As pula sahabat Nabi yang hebat, yang jadi gubernur di Mesir, yang telah berjuang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sabit dalam hadis sahih Muslim bahawa dia kata, aku ni dulu orang yang paling aku benci ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi bila hidayah dah masuk ke dalam hatiku dan aku melihat Nabi Muhammad SAW ialah manusia yang paling aku cintai, dan aku tak mampu nak sifatkan sifat Nabi Muhammad SAW kerana ijlalan lau, sebab aku tak pernah pandang muka Nabi itu kerana hormatnya wajah aku kepada Nabi SAW. Aku tak pernah tengok, aku tak pernah tatap wajah Nabi direct macam tu. Sebab apa? Sebab kecintaan aku kepada Nabi, sebab hormatnya aku kepada Nabi SAW. Lepas tu kalau kamu suruh aku ceritakan macam mana rupa Nabi, aku tak boleh. Sebab aku tak pernah pandang Nabi secara direct, sebab hormatnya aku kepada Nabi SAW. Tiba-tiba datangnya orang yang datang kemudian pun memburuk-burukkan Amru al-As, memburukkan Muawiyah bin Abi Sufyan. Sebenarnya dilakukan oleh Syekh Qutub dan seumpama dengannya, tokoh Ikhwan Muslimin. Satu kitab kecil lagi, Mata'in Sayyid Qutub ala Ashabi Rasulullah SAW. Celaan-celaan Syekh Qutub yang dikumpulkan melalui semua kitab-kitab dia yang dikarang oleh Syekh Qutub, yang ditulis oleh Syekh Qutub dalam kitab-kitab ni. Mencela Amru al-As, mencela Muawiyah bin Abi Sufyan, mencela Uthman bin Affan. Dan banyak lagi sahabat-sahabat yang lain. Merendah-rendahkan nilai mereka. Dan disebar-sebarkan pula dalam buku-buku ni. Kemudian ada orang zaman sekarang ni angkat, oh Syekh Qutub tokoh dakwah. Sehingga dibaca kitab tafsirnya Fi Dhilal Al-Quran di universiti-universiti. Soalnya saya belajar kat universiti dulu, kuliah petang-petang baca kitab Fi Dhilal Al-Quran tafsir Syekh Qutub. Patutnya dibaca tafsir Ibnu Katsir. Sebab apa? Sebab mereka rupanya mereka ada tujuan yang jahat sebenarnya, nak tarik kita kepada kelompok mereka. Sedangkan Ahli Sunnah kata apa? As-sukutu an khata'ihim. Diam daripada kesalahan mereka. Wa ghaddu tarf. Dan kita tak pandang, tak bagi pandangan kepada orang yang sibuk nak cerita pasal sahabat. Yang pandang waghaddu, qad merendahkan pandangan, waghaddu tarf, tarfnya pandangan mata kita, jangan pandang langsung kalau ada orang yang nak kecoh-kecoh bab ni. Apa kata Syekh hafizahullahu taala, Syekh Salih Sindi hafizahullahu taala, alim aqidah, fa ahli sunnati wal jamaah ahlul wasatiyyah syar'iyyah. Ahli sunnah itu ialah orang yang pertengahan dan ikut syarak. Wahum ab'adun nasi 'anil ghulul wasyarat. Mereka itulah orang yang paling jauh daripada ghulu dan melampau batas dan kelam kabut. Wasyarat, ghulu dan syarat. Walidha fahum ya'taqiduna anna 'uluwa mazhab ashabah la ya'ni ismatuhum min adh-dhunub. Ahli sunnah ni adil. Walaupun kita i'tiqad bahawa para sahabat ini kedudukannya tinggi, ului manzilati sahabah, kita beri'tiqad tentang tingginya kedudukan sahabat, la ya'ni ismatu illa ismatahum min adh-dhunub. Kita tidak bermaksud bahawa mereka itu maksum daripada dosa. Tak. Ahli sunnah tak pernah kata sahabat maksum. Wa anna adalatahum la tunafil wuqu'a fil khata'.
bahawa keadilan mereka, iaitu sikap mereka menjauhi dosa-dosa besar itu tidak menafikan bahawa ada di kalangan mereka ada terjatuh di dalam kesalahan. Ada juga para sahabat jatuh dalam kesalahan. Ala annahu la yumkinu an yuqasa ma yaqa'u minhum bima yaqa'u min ghairihim. Tetapi dalam keadaan kita percaya bahawa mereka itu tak maksum, tapi jangan samakan kesalahan yang mereka lakukan itu sama macam kita punya kesalahan. Okey. Jadi yudriku hadha man adraka al-farqa baina siratain. Siapa yang faham perbezaan antara kedua kelompok ni, iaitu masuk ataupun kedua sahabat dengan bukan sahabat, maka dia akan faham bahawa beza. Para sahabat kalau buat salah tak macam kita buat salah. Ya, macam nak sama. Para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum buat salah, mereka bertaubat, jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, tahirni ya Rasulullah. Sahabat tu dia berzina, kata tahirni ya Rasulullah. Bersihkan aku ya Rasulullah. Nabi pandang kat sebelah sini. Ya Rasulullah, dah pergi sebelah kiri pula. Ya Rasulullah, tahirni ya Rasulullah. Nabi pandang sebelah kanan pula. Pandang lagi, ya tahir, kata tahir min mana? Dia kata bersihkan daripada apa? Mimma, daripada apa nak bersihkan? Dia kata minaz dzunub, kesalahan aku dah zina. Nabi kata kemungkinan kau cium je kot. Kemudian kau peluk je kot. Kemudian kau pegang je kot. Tak, tak, aku dah zina. Kau cium je kot. Tak, tak, aku dah zina. Ya Rasulullah, tak, tak, kau mungkin kau pegang je kot. Tak, aku dah zina Rasulullah. Maka Nabi pun hukum dia. Bila Nabi hukum dia, maka ada orang cela dia. Maka Nabi kata, la tu'inu syaitan ala ikhwanikum. Yang kamu membantu syaitan pada sahabat kamu ini, kerana mereka dia sesungguhnya fa'innahu yuhibbullah wa rasulah. Lagi kisah lain lah. Itu hadis berkenaan dengan yang sahabat Ibn Arab. Dia Ibn Arab, kemudian ketika dia dihukum, maka Nabi kata, jangan kamu cela dia. Sesungguhnya dia cintakan Allah dan Rasulnya. Perempuan yang dia pergi, dia buat dosa, dia berzina sampai mengandung. Kemudian dia datang dalam keadaan dia mengandung tu, dia nak supaya dia dihukum oleh Rasulullah SAW sebab taubat dia. Kalau kita dah lari dah, dia taubat, dia datang jumpa Nabi. Dia offer dirinya untuk dihukum oleh Rasulullah SAW. Sehingga Nabi kata baliklah sampai dia budak dia bersalin. Dah bersalin sampai budak tu dia putus susu. Dah putus susu sampai budak tu dia boleh makan sendiri. Lepas tu dia pun direjam. Bila direjam tu ada sahabat yang inilah bila geram tu direjam. Direjam tu dalam keadaan dia cela perempuan tu. Nabi kata jangan cela. Nabi kata jangan cela. Sesungguhnya taubat mereka ini kalau dipotong-potong-potong dibahagi kepada semua penduduk ahli Madinah untuk masuk syurga. Dan saya semua penduduk ahli Madinah boleh masuk syurga kerana taubatnya tadi. Taubat dia seorang saja semua orang ahli Madinah boleh masuk syurga. Itu sahabat radhiyallahu ta'ala anhu. Ka'ab bin Malik tak ikut pergi perang. Dia tunggu, dia tangguh, tak pergi perang Tabuk. Akhirnya dia tertinggal. Bila tertinggal, dia tak pergi perang Tabuk. Dia rasa bersalah betul dengan Nabi SAW. Dia rasa bersalah betul bila Nabi pulang dari perang Tabuk. Dia jumpa Nabi. Di dalam hati dia kata, aku ni orang yang paling pandai berkata-kata. Dan aku ni telah banyak berkorban. Aku telah banyak berkorban untuk agama ini. Walaupun dia tak pergi perang Badar, tapi dia pergi perang selepas-lepas tu, perang Tabuk, perang Uhud, semua dia pergi. Kalau aku nak buat satu alasan, aku nak cipta satu alasan, aku mampu nak buat alasan tersebut. Tapi aku tahu bahawa kalau aku buat alasan tersebut, Allah Ta'ala akan turunkan wahyu dan Allah Ta'ala akan membongkar penipuan aku ini di hadapan Nabi SAW. Aku malu nak buat benda ni di hadapan Nabi SAW. Akhirnya dia mengaku bahawa dia pergi sebab dia tangguh, akhirnya tertinggal. Kena boikot 50 hari tentara Rasulullah. 50 hari kena boikot dengan Nabi SAW. Sampai Nabi, dia bagi salam kat sebelah kanan Nabi, Nabi tak pandang sebelah kiri. Dia bagi salam kat Nabi SAW, dia tengok mulut Nabi bergerak ke tak. Nabi jawab ke tak, Waalaikumsalam. Begitu sedih dia boleh tengok Nabi, mulut Nabi tak bergerak, Waalaikumsalam. Sebab Allah Ta'ala perintahkan supaya boikot dia jangan bercakap. Dia pergi kat ladang, dekat ladang sepupunya. Dia kata, kamu tahu wahai sepupuku, Abu Talha, kau tak silap saya. Mungkin saya salah. Dia kata, wahai sepupu, kamu tahu tak bahawa aku ni cintakan Allah dan Rasulnya. Maka, apa kata sepupu tadi tu? Sebab apa dia patuh pada Nabi? Dia kata, wallahu a'lam, itu je. Dia tak kata, yelah betul lah kau. Dia tak ambil hati. Dia tak ambil hati sedara. Dia kata, betul lah kau ni cintakan Allah dan Rasulnya. Yelah patutnya keras sangatlah hukuman Nabi kat kau ni. Patutnya man-man lah. Tak, tak. Dia tak kata macam tu. Dia kata, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Kisah Ka'ab bin Malik.
itu taubatnya para sahabat radhiyallahu taala anhu, beza dengan kita, jauh sekali. Yang seterusnya, taubat-taubat mereka pula, kisah-kisah kesalahan yang mereka telah lakukan, dinukilkan juga kisah yang mereka telah bertaubat. Masa orang yang pergi perang Uhud, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliakum laqad afa ankum anhu. Orang yang, tak, yang pergi masa perang Uhud, yang mereka turun daripada bukit, bukit apa tu, Jabal Rumah itu, kira mereka langgar cakap Nabi SAW sehingga kalah para sahabat. Allah Ta'ala kata apa? Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah, antara kamu ada yang nakkan dunia, ada kamu yang nakkan akhirat. Thumma sarafakum anhum liyabtaliakum, sebab Allah Ta'ala telah palingkan kamu daripada harta tersebut, maka kamu diserang balik. Walaqad afa ankum, Allah Ta'ala telah ampunkan dosa kamu. Nampak? Jadi tak sama kita. Kita ada ayat dikenai kita ni diterima taubat kita. Tak ada. Tak ada ayat. Tuan Abdul Malik kata bila hari dia diampunkan tu, dan tidak ada hari yang paling aku gembira sekali dalam hidup aku seperti gembiranya aku masuk Islam dulu seperti hari ini. Bila Allah Ta'ala telah menerima taubat aku. Daripada langit Allah Ta'ala telah konfirmkan taubat dia. Jadi tak sama. Sebab tu kata Syekh, yudriku hadha man adraka al-farqa baina siratain. Barang siapa yang tengok sirah Nabi dan kita punya cara jalan hidup, dia akan nampak beza benar para sahabat yang buat dosa dengan bukan para sahabat yang buat dosa. Thumma inna ma warada mimma yush'iru bi khata'i aw dhamin min ahadin minhum la yakhlu min an yakuna zida fihi wa nuqs aw yakuna ghayra thabit min aslihi wa aktharu dhalik fa fihi mardun wa mutarrad dun taraddud. Dan apa pun yang diceritakan berkenaan dengan kesalahan-kesalahan mereka, anzam min ahadi minhum la yakhlu min an yakuna zida fihi wa nuqs. Dan kebanyakan cerita pula yang berkaitan dengan bahawa konon-konon mereka buat dosa sekian dan sekian tu, kebanyakan ada cerita tambah-tambah ataupun tak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada sirah, sebagian ditolak. Au an yasiha wa lahu mahmal hasan, kalau sahih sekalipun kita boleh huraikan dengan cara yang baik, ditafsirkan dengan cara yang baik, wa huwa yata'ayyan hamluhu 'ala al-mahmal hasan. Dan kita boleh tafsirkan, kalau ada nampak macam buruk, kita boleh tafsirkan dengan cara yang baik. Bukankah kita ni disuruh husnudhan kepada saudara kita semuslim? Seperti kata Imam Malik rahimahullahu ta'ala, kalau ada 1,000 jalan untuk nak burukkan saudara kita, kalau ada 1 jalan dia untuk nak kata dia baik, maka kita kata dia baik. Bagaimana tak berkaitan dengan manhaj, akidah dan seumpama dengannya. Wa idza kana al-muslimu mutaliban bi ihsani dhanni fi haqqi ahadil muslimin fa kayfa bi sadatil mu'minin. Ini kata Syekh yang dinukilkan daripada Syiar al-Alam bin Balak, kitab Imam Az-Zahabi. Kalaulah orang Islam itu diminta untuk bersangka baik kepada orang-orang Islam yang lain, bagaimana pula dengan penghulu-penghulu orang-orang mulia di kalangan orang mukmin, iaitu para sahabat radhiyallahu ta'ala anhu. Wa adha'ful iman an yuhmal ma sadara ala annahu lakana min ta'wil sa'iq aw sahwa ghaflah aw ijtihadin hum fihi baina ajrin. Jadi kita kata kalau apa pun yang kesilapan yang mereka itu, kemungkinan mereka ada takwil, mereka ada takwilan, tafsiran. Contohnya kenapa Aisyah radhiyallahu anha bertemu dengan Ali, ada tafsiran yang kita boleh tafsirkan dengan tafsir yang baik. Bila Muawiyah bergaduh berperang dengan Ali, ada tafsiran yang kita nak dengan tafsiran yang baik. Ataupun kita kata sahun ataupun kesilapan atau ghaflah, terlalai para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Aw ijtihadin hum fihi baina ajrin wa ajrain. Baina ajrin wa ajrain. Ataupun mereka itu berijtihad. Mereka ada prinsip yang mereka pegang berdasarkan Quran dan Sunnah. Dan mereka itu ahlul ijtihad. Mereka itu ahli untuk berijtihad. Jadi kalau mereka silap, Allah Ta'ala bagi 1 ganjaran, dan kalau mereka betul 2 ganjaran. Adapun kita bukan ahli ijtihad, kita orang awam yang bukan mencapai ahli ijtihad lagi, namun kita ni suka nak berijtihad walaupun tak cukup alat untuk berijtihad, untuk mengeluarkan fatwa. Wa mahma yakun min syai'in fa inna ma yaqa'u minhu min adh-dhunub yaktanifuhu khamsatu umur. Apapun kata Syekh,
dosa-dosa yang dilakukan oleh para sahabat tu, dia mesti jatuh daripada, mesti ada jatuh pada lima kategori. Yang pertama, sama ada ayyatubu minhu, iaitu mereka telah bertaubat daripadanya. Walaysa yakhfa anna sahabata asra'un nasi taubah. Dan bukan satu benda yang rahsia lagi, bukan benda yang tersembunyi lagi, bahawa para sahabat itu adalah orang paling cepat taubatnya. Dan maklum dalam hadis Nabi SAW, Nabi kata apa? At-ta'ibu minal dhambi kaman la dhambalah. Iaitu orang bertaubat daripada dosa dan seumpama tak ada dosa. Wahum awla biqabuli taubah. Mereka itu adalah orang yang lebih layak untuk diterima taubatnya daripada selainnya. Bikaramatihim wa manzilatihim indallah. Kerana kedudukan mereka yang mulia di sisi Allah. Kalau orang lain pun Allah Ta'ala boleh terima taubatnya, apatah lagi taubat sahabat. Yang kelima, kita kena yaghfir lahum bihasanatin azimah. Kita kena minta ampun bagi mereka. Okey. Ay yaghfir lahum bi bukan. Iaitu Allah Taala telah mengampunkan kebaikan mereka, mengampunkan kejahatan mereka dengan kebaikan yang mereka telah lakukan. Maksudnya kesalahan yang dilakukan oleh sahabat tu telah di-cover oleh kebaikan mereka yang sangat banyak. Dan kaedahnya, wal hasanatu yudhibna sayyi'at. Dan kebaikan itu dia menghilangkan keburukan. Wa hasanatu sahabah, dan kebaikan sahabat itu, kama qad ulim, sebagaimana telah diketahui, sya'nuha azim, kedudukan yang sangat besar. Wa jaza'uha kabir, dan balasannya sangat agung. Kama madha tafsiru dhalik. Maksudnya, kesalahan mereka itu kecil berbanding dengan apa yang mereka telah lakukan untuk Islam, khidmat mereka terhadap Islam. Okey. Yang ketiga, kesalahan mereka itu diampunkan disebabkan mereka itulah yang telah mendalui kita daripada Islam. Maksudnya mereka telah masuk Islam awal-awal. Apa yang mereka telah bagi untuk Islam tu, mereka telah berjihad. Bukan sekadar kebaikan mereka, kesolehan mereka, mereka punya tahajud, mereka punya baca Quran, mereka punya sedekah, mereka punya takwa dan iman. Iaitu apa yang mereka telah korbankan diri mereka untuk Islam itu sendiri akan menghapuskan dosa-dosa kesalahan yang mereka telah lakukan. Contoh yang paling jelas iaitu berkenaan dengan orang pergi perang Badar. Kan? Bagi orang yang alumni perang Badar, yang pernah pergi perang Badar, sama ada yang mati syahid ketika perang Badar ataupun yang meninggal selepasnya, Allah Ta'ala telah ampunkan dosa mereka yang telah lalu dan dosa mereka yang akan datang. Apa dalilnya? Kata, وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ اللَّهُ طَلَعَ عَلَىٰ أَهَلِ بَدْرٍ فَقَالَ اِعْمَلُوا مَا شِئْتُمْ فَقَدْ غَفَرْتُ لَكُمْ. Hal ini diucapkan apabila ada seorang sahabat. Apa maksud hadis ini? Itu apa yang mana kamu tahu wahai Umar, mana tahu Allah Subhanahu wa Ta'ala telah melihat hati. Moga-moga Allah Ta'ala telah melihat hati orang yang pergi perang Badar. Allah tahu Ta'ala telah mengetahui keikhlasan mereka, benarnya iman mereka dengan pergi perang Badar itu. Lalu Allah Ta'ala berkata kepada orang pergi perang Badar, ya'malu ma syi'tum, kamu lakukanlah apa yang kamu nak lakukan. Qad ghafartu lakum, sebenarnya aku telah ampunkan dosa-dosa kamu. Ya, sebab tahu kisah ni, iaitu berlaku ketika nak pembukaan kota Mekah. Iaitu ketika Hatib bin Abi Balta'ah, dia telah hantar surat kepada keluarganya dekat Mekah yang bagi tahu bahawa Nabi SAW akan serta Mekah. Nabi hantar surat tu kepada keluarganya sebab keluarganya tak ada sesiapa yang boleh melindungi, sebab keluarga dia orang luar. Macam kira pendatang lah. Ya, macam kira pendatang lah. Ada pun orang-orang yang lain, iaitu para sahabat yang lain yang ada saudara kat Mekah, mereka ada orang yang melindungi keluarga mereka. Wanita kan, kanak-kanak yang tak terlibat dalam peperangan tu. Jadi khatib membagilah surat tu. Maka bila surat tu dihantar melawan yang di surat tu dalam dia punya sanggul, ini perempuan tu pun bagi dia baca surat tersebut. Sampai kat Nabi SAW, bila tengok surat tersebut, Umar Khattab marahlah sebab membongkar perancangan Nabi. Sebab pembongkaran perancangan Nabi ni kira bentuk pengkhianatan lah secara zahirnya. Ha? Putih kata act of treason lah kan, treason.
membongkar rahsia. Sebab apa? Bila bongkar rahsia ni akan menyebabkan nyawa Nabi SAW terancam, akan menyebabkan dakwah Islam terhalang, akan menyebabkan para sahabat terbunuh, akan menyebabkan kekalahan kota Madinah. Banyak lagi faktor-faktor yang besar yang lain menyebabkan bahaya. Lepas tu Umar Al-Khattab kata, "Ya Rasulullah, da'ani aqtul hadzal munafiq." Dia kata, "Ya Rasulullah, izinkan aku pancung si munafik ini." Nabi kata, "Jangan, wahai Umar." Mana kau tahu dia munafik? Umar Idrik. Mana kau tahu dia munafik? Ya Allah Subhanahu Wa Taala telah melihat hati-hati mereka. Allah Ta'ala telah redha pada mereka. Allah Ta'ala kata apa? Kamu lakukanlah apa yang kamu nak lakukan. Sebenarnya Allah Ta'ala telah mengampunkan dosa-dosa mereka. Yang ni bagi sini perang Badar. Maksudnya kesalahan dia itu besar. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala telah ampunkan dosa dia sebab mereka dulu telah pergi perang Badar. Yang keempat, kesalahan mereka itu ayyughfar lahum bisabi syafaati nabi. Mereka itu dihapuskan kesalahan mereka itu, diampunkan kesalahan mereka sebab syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah ahlu tauhid selain pada sahabat layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang terakhir sekali keluar dari dalam neraka itu mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan para sahabat radhiyallahu taala anhum yang duduk dengan Nabi, yang tinggal dengan Nabi, yang telah berjuang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka lebih layak lagi untuk menerima syafaat. Yang kelima, mereka itu dihapuskan dosa-dosa mereka dengan sebab ujian-ujian yang mereka telah lalui dalam kehidupan mereka. Segala bentuk bala, segala bentuk kesusahan itu telah menghapuskan dosa-dosa mereka, apatah lagi mereka telah sabar. Paling kurang mereka dah duduk Madinah. Nabi kata, "Man sabara ala la'waiha," siapa duduk Madinah dan bersabar dengan kesusahan dan kepayahan duduk dekat Madinah. Maksud tu Madinah ni siapa pergi dia akan dapat demam-demam, akan dapat sakit-sakit. Maksud tu para sahabat tu miskin dan susah datang ke Madinah. Maka dengan kesusahan dan penyakit dan susah payah yang mereka telah lalu tempuhi bersama dengan Nabi ketika mereka duduk dekat Madinah, itu sendiri telah menyebabkan dosa mereka diampunkan. Nabi kata, siapa yang duduk dekat Madinah dan bersabar dengan orang Madinah, perangai dia, bersabar dengan cuacanya, bersabar dengan kesakitan yang ditempuhi ketika di Madinah, kalau dia mati dekat Madinah, maka dia akan dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Patutlah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, dia berdoa, "Ya Allah, yang aku bagilah aku mati di negeri Nabi-Mu ini Madinah, dan juga mati pada mati syahid." Dan doa Umar Al-Khattab ni mustajab, dia dapat dua-dua sekali. Wal maqsud anna min usuli ahli sunnati wal jamaah. Dan maksud ni ialah, kesimpulan ni ialah, ahli sunnah jamaah itu salamatu qulubihim wa ahli sunnatihim li ashabi Rasulullah SAW. Hati mereka tu rasa lapang, murni, bersih daripada nak cela sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Sufyan bin Uyainah yang meninggal tahun 196 Hijriah, kata, "Man nataqa," guru Imam Syafi'i rahimahullahu taala, "man nataqa fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam," sesiapa yang bercakap pada sahabat ataupun mencela atau mengumpat-ngumpat para sahabat radhiyallahu anhu, cakap benda-benda tak betul lah, nataqa fi ashabi Rasulillah, bi kalimatin, dengan satu kalimah aja, dengan satu perkataan dia, fahuwa sahibu hawa, maka dia adalah pengikut hawa nafsu, iaitu ahli bid'ah. Dengar ni, siapa yang ejek sahabat dengan merendahkan sahabat dengan satu perkataan dia, cukuplah, fahuwa sahibu hawa, maka dia pengikut hawa nafsu, iaitu mereka itu ahli bid'ah, mereka itu ialah ahli bid'ah. Allahu akbar. وقال الإمام أحمد بقت الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى فمن تنقص أحدا من أصحاب رسول الله siapa yang merendahkan kedudukan seorang saja daripada sahabat Rasulullah أو أبغضه atau benci sahabat Rasulullah لحدث كان منه kerana apa-apa situasi kejadian-kejadian yang berlaku di kalangan sahabat, dia tak suka sahabat sebab ada kejadian-kejadian yang dia rasa tak suka, au dzakara masawi'ahu atau menyebut perkara-perkara buruk sahabat, perkara-perkara buruk yang itu menyebabkan keburukan sahabat, fahuwa mubtadi', maka dia ahli bid'ah, hatta yatarahhama 'alaihim, sehingga mereka menzahirkan kecintaan kepada sahabat jami'an keseluruhannya, fayakunu qalbuhu lahum salima, dan hati mereka itu selamat, murni, sejahtera daripada ada
perasaan tak elok kepada para sahabat radhiyallahu ta'ala. Kata Umar Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, tabi'in yang kibar, dia kata apa? Kalaulah, sorry, dia kata apa macam ni? Dia kata, para sahabat itulah satu kelompok yang Allah Ta'ala telah menyucikan tangan kamu daripada darah-darah mereka. Maksudnya kamu tak terlibat dengan peperangan dengan sahabat dulu. Kita ke perang Jamal dengan perang Siffin. Maka sucikanlah mulut kamu daripada bercakap tentang keburukan mereka. Saya ulang balik. Tilka aqwamu. Mereka itulah kaum yang faqad tahharallahu aydiyakum min dima'ihim. Iaitu Allah Ta'ala telah menyucikan aidiyakum min dima'ihim, daripada darah-darah mereka. Maksudnya, kamu tak terlibat dengan peperangan. Kamu tak terlibat dengan peperangan di antara sahabat dahulu. Bagus. Alhamdulillahirrabbilalamin. Itu nikmat kita. Kita tak terlibat dengan peperangan yang menyebabkan wafatnya Abdullah bin Zubair, wafatnya Zubair bin Al-Awwam. Talhah bin Ubaidillah. Sahabat-sahabat Nabi yang hebat ini wafat ketika peperangan antara sahabat tersebut. Allah Ta'ala telah sucikan tangan kamu daripada darah-darah mereka. Fatahhiru afwahakum. Maka bersihkanlah mulut kamu. Min a'radihim. Daripada maruah-maruah mereka. Yang kamu cela maruah-maruah mereka. Yang kelapan. As-sukut amma syajar bainahum wa'adamil khawdhu fihi. Ini hampir sama dengan sebelum ni, iaitu kita diam dari tentang apa saja perselisihan yang telah berlaku di kalangan mereka dan tidak kita masuk campur, tak ada nak bincang-bincang lah. Ini kerana kita idza dhukira ashabi fa'amsiku, bila disebut nama sahabatku maka kamu tahallah di lidah kamu. Fa'amsiku ni satu hadis daripada potongan Ali bin Abi Thalib, kata bila disebut qada'ul qadar maka tahanlah, bila disebut ilmu bintang-bintang maka tahanlah, bila disebut sahabatku maka tahanlah lidah kamu daripada berbicara lanjut tentangnya. Panjang bab ni. Yang ke-8, saya nak skip terus. Hadis dah hampir sama. Yang ke-9, kita benci siapa yang benci sahabat, kita membantah mereka, dan kita menghalang segala bentuk perancangan untuk menentang ataupun membenci para sahabat. Apa ni? Kita benci siapa yang benci sahabat, kita radda ifkahu, kita bantah penipuan mereka, wa saddu adwani, kita tutup jalan-jalan mereka menzahirkan permusuhan. Okay, jangan bagi suara mereka keluar pun. Okay. Ini ada sebagai syiah masa lepas konon-kononnya satu kerajaan yang demokratik telah naik, muka mereka pun yang syiah-syiah pun keluarlah di jalan-jalan raya kat KL tu. Dia buat satu macam satu pameran kecil-kecilan tentang Karbala. Terus naik nak zahirkan keburukan sahabat lah tu. Itu kisah pembunuhan Hussein. Lepas tu kata Abu Ja'far al-Tahawi, ulama ahli sunnah, dia kata wa nubghidu man yubghiduhum bighairi wa bighairi al-khairi yadhkuruhum. Iaitu kita benci orang yang benci para sahabat dan orang yang suka sebut benda-benda yang buruk pada sahabat. Itu kata Abu Ja'far al-Tahawi dan kita al-Aqidah al-Tahawiyah. Yang ke-10, yang terakhir. Sebab terpaksa yang last-last ni terpaksa pendek kan, sebab masa kita tak cukup dalam 5 minit lagi. Iaitu al-iqtida'u bihim wal-ihtida'u bihadihim. Yang ni penting, sangat penting ni. Okay. Al-iqtida'u bihim, kita mencontohi mereka, kita follow mereka. Wal-ihtida'u bihadihim, dan kita berpetunjuk, kita mengambil petunjuk dengan cara hidup mereka. Nampak tak? Iqtida' kita follow. Wal-ihtida' maksudnya kita mengambil hidayah, kita mengambil petunjuk dengan petunjuk mereka, dengan cara hidup mereka, dengan petunjuk mereka. Maksudnya pertama, kita follow perangai orang, dan kedua, kita beriktikad bahawa kalau kita nak dapat hidayah, tak ada jalan lain melainkan kena ikut sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ini usul daripada usul ahli sunnah. Apa kata Syekh Saleh? Faminhaju ahli sunnah, dan jalannya ahli sunnah, manhaj ahli sunnah wal jamaah, qaimun ala asas
anna afdhal 'ilmihim, bahawa sebaik-baik ilmu mereka, ma kanu fihi muqtadina bi ilmi sahabah, iaitu sebaik-baik ilmu itu ilmu yang mencontohi para sahabat, mencontohi ilmu para sahabat, yang sama dengan ilmu para sahabat. Maksudnya ilmu yang paling bagus ialah ilmu yang ada pada sahabat. Jadi maksudnya ilmu sini ilmu agama, bukan ilmu dunia. Yang kita tahu ilmu dunia ada sahabat tak ada iPad, sahabat tak ada komputer, sahabat tak ada internet. Tapi yang kita kata ni ilmu akhirat, ilmu dunia, ilmu syar'i. Iaitu kita intiqad bahawa, kata Syekh, sebaik-baik ilmu ialah ilmu sahabat dan sebaik-baik amal ialah amal sahabat. Ini disebut. Wa afdalu amalihim ma kanu fihi muqtadina bi amali as-sahabah. Disebut oleh Al-Aqidah Al-Asfahaniyah, iaitu Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah. Ucapan ni dia ambil, perenggan ni dia ambil daripada Al-Aqidah Asfahaniyah, iaitu kitab Syekhul Islam Ibn Taymiyah yang bincangkan tentang An-Nubuwah, kenabian. Wa hum yarawna anna sahabata radhiyallahu anhu fawqahum fi jami' abwabil fadail wal manaqib. Dan mereka melihat bahawa para sahabat itu lebih tinggi daripada mereka dalam segala bentuk, dalam kelebihan dalam bab agama ini. Wal iqtida'u bihim fid din muftaradun faqad faqtad bihim wattabi' al ayati was suwara. Dia kata mengikuti mereka dalam agama itu satu benda yang fardu. Dekat sini apa dia? Mengikuti sahabat dalam perkara agama itu adalah fardu. Fardu. Maksudnya, kalau kita tak ikut akidah sahabat, tak ikut fiqahnya sahabat, maka kita berdosa. Jadi kita tidak ikut jalan salaf, ikut jalan sahabat. Lepas tu dekat Facebook ada orang tanya, wajib ikut salaf? Kita kata wajib. Fardu. Kerana jalan kebenaran itu ialah jalan para salaf. Jadi kalau kamu tak ikut salaf, kamu sesat. Dan apa yang diberi ancaman bahawa kamu sesat kalau tak ikutnya, maka maka hukumnya adalah wajib untuk mengikut perkara tersebut. Bila Nabi kata kamu akan sesat kalau kamu tak ikut sahabat. Maksudnya ikut sahabat tu hukumnya wajib. Waqad nasal Imam Ahmad rahimahullahu taala anna man al-Imam Ahmad rahimahullahu taala anna min usul as-sunnah, di antara usul sunnah, at-tamassuk bima kana alaihi ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, wal iqtida'u bihim, iaitu kita berpegang dengan apa kata Imam Ahmad rahimahullah, dan kita usul sunnah, iaitu pokok-pokok ajaran ahli sunnah. Dia kata apa? Wa min usul ahli sunnah, dia kata di antara pokok ajaran ahli sunnah, at-tamassuk bima kana alaihi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ashabun nabi, wal iqtida'u bihim, iaitu kita berpegang dengan apa yang telah para sahabat berpegang dengannya dari segi agama ini. Tapi juga Umar Abdul Aziz kata, farda li nafsika bima radu bi li anfusihim. Kamu redha lah untuk kamu. Maksudnya kamu ni redha lah agama kamu ini dengan apa yang para sahabat telah redha untuk diri mereka. Fa innahum an ilmin waqafu. Kerana mereka itu, para sahabat telah berhenti pada ilmu. Maksudnya tindakan mereka itu terhenti pada ilmu. Mereka takkan melebihi ilmu. Wa bi basarin nafilin kufu. Okey. Iaitu dengan pandangan yang tajam mereka berhenti. Maksudnya dengan ilmu yang dalam mereka berhenti dalam amal. Maksudnya kalau apa yang mereka tak buat, kita pun tak buat. Apa sahabat buat, kita buat. Apa sahabat tak buat, kita pun tak buat. Para sahabat dia ambil betul. Para sahabat ambil rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk ambil barakah. Ya betul. Tapi itu rambut yang confirm daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baju yang confirm daripada Nabi. Mereka hidup dengan Nabi. Yang sekarang ni ada ke? Sabit ke yang baju-baju tu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tak sabit tuan-tuan. Ada Syekh Abdullah Al-Judai dalam kitab dia, Al-Bakar Sirah, dia kata tidak ada satu bukti yang jelas untuk mengatakan bahawa baju-baju, kasut, tongkat dan seumpamanya datang yang ada pada zaman sekarang ini sabit 100% daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu. Yang kedua, perbuatan bertabarruk mengambil berkat-berkat di kuburan para wali. Semalam ada satu ceramah dekat sebuah masjid dekat Kuala Lumpur, dia kata apa?
para ulama semua mengatakan bahawa boleh bertabarruk dengan orang-orang salih. Para sahabat Abu Bakar itu semua wali-wali Allah, boleh bertabarruk. Kita kata, hatil dalil. Bawakan dalil yang para sahabat pergi kubur Abu Bakar As-Siddiq untuk mengambil berkat kubur Abu Bakar As-Siddiq. Hatul dalil, bawa dalil bahawa mereka pergi kubur Uthman bin Affan. Kalau kata okeylah, kubur Abu Bakar As-Siddiq dalam rumah Aisyah, kubur Umar Khattab dalam rumah Aisyah radhiyallahu anha di sisi makam Nabi SAW, mereka tak boleh nak pergi. Kubur Uthman bin Affan, kubur Aisyah radhiyallahu anha dekat Baqi, kubur azwajun Nabi sisi Nabi SAW dekat Baqi. Sebutkan mana sahabat yang pergi nak berdoa dan berdoa dekat kuburan para sahabat, para sahabat yang bahkan diriwayatkan oleh Tabaqat Ibn Sa'ad. Ada satu kisah tu, seorang lelaki tu nak pergi minta haj, nak minta lillah. Kebetulan masa tu Ali Zain al-Abidin, cucu Nabi SAW, dia tengok dia orang. Dia kata, kamu nak pergi mana ni? Dia kata, aku nak dapat terbangun-bangun nak tengok. Sebab dia dekat rumah makcik, dia kat rumah, ya, dia kat rumah, rumah keluarga dekat situ, dekat kawasan makam Rasulullah tu kan. Dia kata, aku nak pergi makam Rasulullah, aku nak bagi salam kat dia. Dia kata, jadi kalau kita bagi selawat pun sampai kat Nabi SAW. Macam mana ustaz ni berceramah dekat hari Jumaat pula tu di hadapan ramai manusia nak solat Jumaat, dia menyebarkan berita palsu ni. Lepas tu kita kata antara cara hak-hak sahabat iaitu kita mengagungkannya dan kita mengikuti sirah para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Dan bila Nabi sebutkan kelompok yang selamat, Nabi kata semua masuk neraka kecuali satu, iaitu ma ana alaihi wa ashabi, siapa yang ikut aku dan sahabatku. Wallahu ta'ala alim bisawab. Panjang lagi huraian dia, tapi cukuplah apa yang poin-poin yang penting yang kita ambil. Jadi kesimpulan yang kita boleh katakan, para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ialah semulia-mulia manusia, dan kita perlu melaksanakan 10 hak-hak mereka yang kita telah jelaskan dalam kuliah-kuliah yang lalu. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala merahmati kita. Dan terima kasih kepada pihak Aisan Ta'lim kerana memberi ruang kepada saya untuk menyampaikan ceramah ini, kerana khusnuzan dia pada saya untuk menyampaikan tajuk ini. Kita memohon kepada Allah Ta'ala agar Allah Ta'ala menjadikan kita ni orang yang sentiasa menghormati para sahabat dan mencintai apa yang dicintai oleh Rasulullah, mencintai oleh Allah dan Rasulnya. Allahumma inni as'aluka hubba, Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.